Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So hari ni kita nak membincangkan berkenaan dengan kenapa Soviet Union gagal di Afghanistan. Okey, bila aku cakap kenapa dan aku fokuskan kepada kenapa, maksudnya aku akan cuba jelaskan dari sudut faktor-faktor dan aku takkan menceritakan perjalanan sejarah kali ni dari sudut chronological order lah. Dan ini adalah satu peperangan yang sangat-sangat menarik. Seriously, sangat-sangat menarik. Sebab apa? Sebab orang-orang Afghanistan ni, mereka sedang berhadapan dengan kuasa besar pada kita tu. Kita boleh kata Soviet Union ni boleh kata negara kedua terbesar, terhebat, terkuat pada ketika itu. Kau jangan tanya apa yang diorang ada. Tanya apa yang diorang tak ada. Kapal selam, jet pejuang, helikopter, formal train punya soldier yang berjumlah ratusan ribu, bom, peluru pandu, nuklear, semua benda diorang ada. Tapi kenapa mereka masih lagi gagal menewaskan tentera Afghanistan ni, yang diorang ni nak pergi berperang pun ada yang pakai selipar je. Kau bayangkan, kau nak pergi jogging pun pakai kasut, betul tak? Diorang nak pergi berjuang, nak pergi berperang pakai selipar je, pakai kurta. Lepas tu kelengkapan diorang hanya pakai vest yang ada barang-barang keperluan lain. Lepas tu pegang AK-47. Itu je nak melawan tentera negara kedua terkuat pada ketika itu. Dan kita nak tengok kenapa Soviet Union masih lagi gagal menewaskan tentera miskin yang tak terlatih ni. Okey, sedikit background story lah. Okey, perang Soviet Union dan juga Afghanistan ni berlaku dalam Perang Dingin. Okey, pada ketika itu Soviet Union dan juga Amerika ni tengah berlawan, berperang bersama sendiri dan mereka masing-masing nak meluaskan pengaruh mereka. Okey, dan instead of berlawan secara berdepan, mereka hanya melawan guna proksi-proksi mereka, buah-buah catur mereka. So banyaklah negara-negara yang terlibat. Seperti contoh kata Korea Utara, Korea Selatan, Vietnam dan seterusnya ialah Afghanistan. Okay, dan bagi aku Perang Dingin ni adalah perang yang lagi terkutuk daripada Perang Dunia Pertama dan Perang Dunia Kedua. Sebab apa? Sebab instead of diorang, dua kuasa besar ni betul-betul berlawan sesama sendiri, mereka hanya gunakan buah catur mereka. Okey, anak-anak buah mereka. Dan banyak berlaku dekat negara yang berlaku peperangan ni adalah civil war, perang saudara. Jadi menyebabkan ada ahli keluarga berlawanan dengan ahli keluarga yang lain. Ada kawan terpaksa bunuh kawan dia. Ada saudara yang berperang dengan saudara dia lain. Sebab tu bagi aku Perang Dingin ni adalah perang yang lagi terkutuk lah berbanding Perang Dunia Kedua dan juga Perang Dunia Pertama. Okey, faktor yang pertama adalah berkenaan dengan kacau bilau setempat. Okey, sebelum Soviet Union datang dan masuk menakluki Afghanistan, Afghanistan sendiri adalah satu negara yang tak pun stabil. Mereka banyak bergaduh. Bayangkan orang Afghanistan sendiri tak dapat nak kontrol Afghanistan tu sendiri. Kita adanya Raja Zahir Shah, okey, pemerintah monarki yang terakhir, pemerintah yang memperkenalkan pembangunan dan juga kemajuan di Afghanistan, tapi dia tak disukai oleh dia punya sepupu dia sendiri. Okey, digulingkan oleh Daoud Khan yang menghapuskan sistem monarki terus di Afghanistan. Dan Daoud Khan tadi tu dia jadi first president of Afghanistan. Kemudian pada 1978 Daoud Khan tadi pula digulingkan pula oleh PDPA, Parti Komunis. Okey, lepas tu Parti Komunis ni memperkenalkan banyaknya radical modernization dan juga land reform yang menyebabkan puak-puak yang ada dekat pedalaman ni tak puas hati dengan kerajaan PDPA, maka berlakulah pemberontakan secara berhadapan, open rebellion terhadap PDPA, berlakunya civil war pada tahun 1979. Dan dalam PDPA itu sendiri, Parti Komunis itu sendiri pun dah berpecah belah dah. Nur Muhammad Taraki, iaitu General Secretary PDPA pada waktu tu, tak disukai oleh Hafizullah Amin, maka Hafizullah Amin bunuh Nur Muhammad Taraki dan Hafizullah Amin memegang tampuk pemerintahan Afghanistan. Okey, Soviet Union pula tak suka dengan Hafizullah Amin dan apabila mereka masuk ke Afghanistan pada tahun 1979, Hafizullah Amin tadi pun dibunuh. So maksudnya sebelum Afghanistan tu ditakluki oleh Soviet Union, mereka dah pun berlaku ketidakstabilan yang kacau bilau. Ni bukannya orang luar, ni orang-orang Afghanistan sendiri yang berinteraksi dan bergaul dan mentadbir diri mereka sendiri. Dalam kalangan diorang pun dah banyak kacau bilau, dah berlaku ketidakstabilan. So apabila Soviet Union datang, tentera luar datang, dia hanyalah memburukkan lagi keadaan. Mungkin ada orang tanya, kenapa Soviet Union sampai sanggup masuk ke Afghanistan? Kenapa tak guna je proksi PDPA tadi? So, sejarawan berpendapat yang ini adalah kemungkinan sebab Soviet Union takut sekiranya Afghanistan ni jatuh, dia akan memberi inspirasi kepada jiran-jiran dia yang juga menerima pengaruh komunis, dan takut negara-negara jiran dia juga akan jatuh sebab domino efek. Okey, yang kedua, faktor kedua, cabaran geografi dan juga cabaran tribal system. Okey, oleh kerana Afghanistan ni adalah pegunungan dan juga gurun-gurun, so menyebabkan dia menjadikan keadaan tersebut ialah harsh and cold. Okey, dia susah nak bergerak, dia harsh, okey, susah nak bergerak, lepas tu dekat tinggi puncak-puncak gunung tu dia sejuk. Jadi menyebabkan harsh and cold condition, menyebabkan penduduk diorang sendiri susah nak bergerak dan bergaul antara satu sama lain. So mereka akhirnya lebih cenderung untuk tinggal bersama dengan puak mereka saja, keluarga mereka sahaja, dan menjadikan daripada generasi ke generasi tradisi kepuakan, semangat asabiah diorang tu kuat. So inilah dia cabaran seterusnya yang dihadapi oleh Soviet Union, Amerika dan juga siapa-siapa sahajalah yang ingin menguasai Afghanistan. Seterusnya adalah berkenaan dengan kewujudan mujahidin yang banyak. Golongan mujahidin ni banyak dia bukan Hizbul Islami dengan apa Jamiah Islami je yang korang tahu, sebenarnya banyak lagi korang boleh tengok sendiri maps ni. Okey, korang bayangkan setiap warna yang ada ni mewakili grup-grup yang berbeza. So nak gambarkan betapa banyaknya mujahidin, dan mereka semua mempunyai musuh yang satu, simple, Soviet Union. Sedangkan Soviet Union terpaksa berhadapan dengan musuh yang ramai, yang masing-masing ada strategi yang berbeza, teknik yang berbeza, dan pendekatan dan pergerakan yang berbeza. Jadi susah mereka nak memfokuskan, nak menghapunkan satu persatu. Bukan itu saja, golongan mujahidin ni juga disokong oleh golongan-golongan Syiah, dan juga ada juga Mao. Okey, Mao ni adalah golongan komunis. Dia punya pemikiran tu adalah memihak kepada Mao Zedong. Okey, pemikiran dia ala-ala Mao Zedong di China, bukannya pemikiran komunis yang dibawakan oleh Soviet Union. Mereka juga terlibat dalam bantu golongan mujahidin. Maknanya semua, pelbagai orang, pelbagai faktor, pelbagai agama masuk dan menyokong golongan mujahidin ni, sebab mereka anggap mereka adalah perjuangan yang melawan tentera-tentera asing yang cuba menakluki tempat mereka. Okey, dari segi kelengkapan dan persenjataan mujahidin ni sebenarnya agak menyedihkan lah. Okey, ada satu video yang diceritakan, dikongsikan oleh Garasi TV. Okey, diorang interview Tan Sri Johan Jaafar, seorang jurnalis yang buat liputan berkenaan dengan kawasan tersebut. Aku akan bagi link dekat bawah untuk korang tengok video tersebut. Sangat-sangat menarik. Dia menceritakan pengalaman dia sendiri duduk dekat Afghanistan waktu peperangan tersebut berlaku. Okey, dia berhubung dengan golongan mujahidin, dan dia ceritakan sendiri kat sana sangat-sangat menyedihkanlah kelengkapan diorang. Diorang hanya bawa senjata bom diorang tu hanya menggunakan truk pickup sahaja. Kau bayangkan, letak bom, letak senjata AK-47 semua kat situ, kalau kena tembak truk tu memang meletup, habis mati semua orang kat situ. Itu saja kelengkapan yang diorang ada. Diorang tak ada tank, tak ada kapal terbang, tak ada helikopter dan sebagainya. Tapi macam mana diorang boleh menang? Sebab diorang mengamalkan teknik peperangan gerila. Okey, korang jangan ingat teknik peperangan gerila ni bodoh ataupun lucu ataupun pengecut sebab ini adalah sangat-sangat efektif kalau korang nak berhadapan dengan tentera-tentera yang besar macam Soviet Union ni, di mana diorang akan serang ambush secara tiba-tiba, memaksimumkan casualty, kerosakan, kemusnahan di pihak lawan. Sebelum sempat pihak lawan balas balik tembakan, identify musuh-musuh diorang, diorang dah pun hilang macam hantu, macam tu saja. So tak sempat pun diorang nak balas, nak rosakkan tentera lawan, diorang dah pun hilang. So sebab itulah teknik gerila adalah satu teknik yang sangat-sangat berkesan pada ketika itu. Okey, dan pada waktu kemuncaknya dianggarkan 80% Afghanistan dikuasai oleh mujahidin. Golongan Soviet Union hanya berkuasa 20% sahaja senter dan pentadbiran, dan diorang tak boleh nak keluar pun, sebab kalau diorang keluar, sebaik sahaja mereka keluar, mereka akan diserang dan di-ambush. Okey, dan ada satu punchir offensif yang korang boleh baca sendiri, Google sendiri, yang menceritakan struggle mujahidin berperang dengan Soviet Union. Okey, faktor seterusnya adalah berkenaan dengan kelemahan Afghanistan Army, tentera ataupun polis yang berkhidmat untuk kerajaan PDPA. Okey, mereka ni kebanyakannya mereka bukanlah orang yang betul-betul affiliate dengan golongan komunis. Okey, actually mereka hanya nakkan gaji saja. Sebab kau bayangkan dalam keadaan peperangan dengan sektor ekonomi tak boleh nak dibuka, banyak perniagaan yang ditutup, tak ada cara lain nak buat duit. Ada cara yang lebih mudah, nak tak nak join army, join polis. So dari sinilah mereka at least dapatlah gaji, dan mereka ni bukanlah nak sangat sokong komunis, Soviet Union dan juga PDPA. Mereka hanya nakkan gaji sahaja instead of menyokong kerajaan yang komunis yang etis ni berlawan dengan tentera mujahidin yang se-Islam dengan diorang, boleh jadi satu tribe, satu puak dengan diorang. Baik diorang tak buat dan tak jalankan tugas dengan betul-betul pun. So menyebabkan berlakunya high desertion rate dalam kalangan Afghanistan Army. Okey, maknanya pengabaian tugasan, okey, peninggalan pos diorang tu banyak berlaku dalam kalangan Afghanistan Army, menyebabkan Soviet Union tak dapat pun nak gunakan mereka secara efektif. Faktor yang seterusnya adalah berkenaan dengan kegagalan Karmal reform. Okey, of course lah, apabila naiknya Soviet Union, dia akan lantik orang lokal untuk mengetuai kerajaan pada waktu tu, maka dilantiklah Karmal. So Karmal ni tak lain tak bukan hanyalah boneka, hanyalah puppet dalam Soviet Union. Actually banyak jugalah benda yang dilakukan oleh Karmal untuk mempengaruhi, untuk memperbaiki keadaan pada waktu tu. Antara benda yang dibuat ialah memperkenalkan perlembagaan yang baru. Okey, perlembagaan yang baru yang menjamin kebebasan bersuara, yang melarang berlakunya penderaan ke atas tahanan-tahanan perang dan sebagainya. Tetapi ianya masih lagi gagal mempengaruhi pandangan mujahidin, pandangan rakyat-rakyat Afghanistan tersebut untuk menyokong dia. Jadi menyebabkan reform yang dilakukan oleh Karmal gagal. Okey, dari sudut atas kertas, perlembagaan yang diperkenal tu memang sangat-sangat cantik, tapi dari sudut praktikal pengamalan, that's another problem lah. Bahkan ada golongan PDPA sendiri yang tak puas hati dengan dia, tak pun sokong dengan dia. Even naik yang pada zaman kemudian, naiknya Najibullah sekalipun, ini masih lagi gagal membantu kerajaan Afghanistan yang ada pada ketika itu. Faktor yang seterusnya adalah berkenaan dengan bantuan luar yang kuat. Okey, macam aku cerita lah, sebenarnya golongan mujahidin ni keadaan diorang agak menyedihkan pada asalnya, tapi oleh kerana mereka dapat bantuan daripada luar, daripada United States, Pakistan, Iran, Arab Saudi, China dan United Kingdom, mereka dapat improve keadaan diorang dengan sangat-sangat signifikan. Simple je, sebab Amerika dan juga sekutu-sekutunya tak suka pengaruh komunis. Jadi mereka nak kekang pengaruh komunis, sebab itulah diorang sanggup membiayai golongan mujahidin tadi. Pakistan bantu sebab Pakistan ni sebelah dia adalah Afghanistan. So mereka berjiran. So dia lebih suka Afghanistan ni menjadi sebuah Islamic state instead of sebuah komunis state, supaya mereka dapat membina sebuah kerjasama pan-Islamism dalam kalangan diorang. Sebab itulah Pakistan bantu Afghanistan. Dan kenapa Afghanistan ni bantu diri diorang sendiri? Sebabnya sebab diorang nakkan kemerdekaan. Jadi daripada bantuan ke semua negara-negara yang aku sebutkan tadi, menjadikan mujahidin lebih kuat, lebih perform dalam battlefield. Okey, selain daripada bantuan persenjataan, ada juga bantuan tentera, askar yang datang sendiri berkhidmat dekat Afghanistan. Mereka ni bukanlah tentera yang terlatih, kebiasaannya mereka adalah orang luar, bukan orang Afran, orang luar daripada Iran, daripada Pakistan, daripada Arab Saudi, sanggup masuk ke Afghanistan untuk join jihad melawan dengan tentera Soviet Union. Okey, dan kita ada, kalau korang pernah dengar nama, tak lain tak bukan adalah Osama bin Laden. Dia adalah antara orang yang join peperangan tersebut, dan daripada dialah, okey, rangkaian dia pada masa hadapannya, golongan-golongan ini mewujudkan sebuah pertubuhan Al-Qaeda yang bertindak rentas negara. Dia ada dekat Pakistan, dekat Afghanistan, dekat Iran, Arab Saudi, dekat Mesir, dekat macam-macam tempat lagi lah. Faktor yang paling kuat dan paling penting lah, sampaikan ada orang berpendapat bahawa ini adalah turning point pada kemenangan golongan mujahidin adalah Stinger effect. Okey, di mana bantuan-bantuan luar ni, Amerika dan Pakistan ni, mereka mula membekalkan roket Stinger yang membolehkan mereka menyerang helikopter Soviet Union. Helikopter ni apabila Soviet Union datang, mereka akan hantar helikopter yang akan cover troops-troops yang ada dekat bawah dia, yang daripada truck, yang tank tu akan datang. Kalau jet terlalu laju, jet hanya digunakan untuk bom sahaja. Tapi kalau helikopter ni lebih slow, dan mereka dapat kuasai udara dan bantu mereka, cover mereka dari udara. The problem is apabila mereka mendekati pergunungan di mana ada kelebihan altitude dekat golongan mujahidin boleh tembak je roket Stinger tersebut dan menjatuhkan helikopter Soviet Union. Ini sekaligus menjatuhkan moral troop-troop Soviet Union. Inilah turning point paling besar dalam peperangan tersebut. Atas semua faktor-faktor yang aku terangkan tadi tu, akhirnya Soviet Union, okey, di bawah arahan General Secretary of Mikhail Mikhail Gorbachev berpendapat bahawa perang Afghanistan ni taklah bagus, taklah menguntungkan diorang. Dia hanyalah satu peperangan yang merugikan, tak untung pun untuk diteruskan. Daripada 1985 lagi diorang dah pun mengarahkan pengunduran tentera Soviet Union yang akhirnya lengkap pada tahun 1962. Okey, ramai tentera Soviet Union yang ada dekat Afghanistan. Okey, dianggarkan 108,000 orang tentera yang ada dekat situ yang bertugas untuk menjaga keamanan Afghanistan katanya lah. Okey, actually nak kata diorang kalah, betul-betul kalah tu taklah, sebab diorang tak kalah. Diorang apabila menguasai Afghanistan, diorang berjaya menguasai pos-pos penting, pusat pentadbiran. Jadi diorang menang. Cuma kemenangan yang diorang ada tu bukanlah kemenangan yang total. Mereka tak dapat tundukkan rebellion yang ada kat situ, menyebabkan apabila mereka berundur, waktu tu betul-betul mengkonfirmkan yang diorang kalah. Okey, seterusnya aku nak menceritakan berkenaan dengan setback ataupun akibat daripada peperangan tersebut. Okey, dianggarkan lebih kurang 562,000 hingga ke 2 juta orang mati akibat peperangan tersebut, dan banyak lagi lah yang cedera, yang cacat dan juga hilang tempat tinggal. Okey, yang paling mudah lah golongan mujahid ini, diorang banyak buat serangan gerila. So lepas diorang serang, diorang lari. Soviet Union kalau diorang nak serang balas, jadi dia tak dapat tangkap mujahidin, dia akan cari kampung-kampung yang terdekat dengan kawasan tersebut dan dia akan tuduh kampung-kampung tersebut terlibat bantu mujahidin. Dia ada kemungkinan kampung tersebut bantu golongan mujahidin. Tapi the problem is cara layanan Soviet Union. Dia hapuskan, dia bunuh habis semua penduduk kampung tersebut, termasuklah tenakan, termasuklah juga tanaman. Lepas tu kita menceritakan berkenaan dengan wujudnya banyaknya periuk api yang ada dekat Afghanistan. Masalah tu tak selesai sampailah ke hari ni sebab banyak sangat, tak tahu kat mana, sebab benda tu boleh ada kat mana-mana je. Bahkan benda tu ada rekod yang menunjukkan Soviet Union sengaja buat dia punya landmines tu dalam bentuk permainan kanak-kanak ataupun rama-rama supaya mudah untuk orang datang, budak-budak kecil datang dan ambil periuk api tersebut. Dan bila dia ambil, of course lah meletup dan akhirnya menyebabkan kanak-kanak tu cripple, jadi cacat for the whole life. Ini sangat-sangatlah teruk. Ini menjadikan satu malapetaka yang sangat besarlah untuk humanity. Yang ni yang jarang diceritakan oleh orang-orang lain. Sampai sekarang tak habis-habis lagi masalah landmines ni. Bahkan yang aku cakap yang Tan Sri Johan Jaafar tu, dia sendiri cerita pengalaman dia waktu tu duduk dekat Afghanistan, nak berak, nak kencing pun susah sebab tak tahu. Kau nak melepas, kau nak buang hajat kau, kau pun tak tahu dekat mana tempat yang buang hajat tu ada ke tak landmines. Silap-silap kalau kau pergi tu, bam, habis-habis. Seterusnya berkenaan dengan displacement. Okey, banyaknya orang yang hilang tempat tinggal sebab rumah-rumah diorang dimusnahkan oleh Soviet Union sebab takut ini jadi tempat perlindungan golongan mujahidin, dan juga banyaknya refugees, pelarian. Okey, dianggarkan 5.5 juta pelarian yang bertebaran daripada keluar daripada Afghanistan. Ada yang berlindung dekat Iran, ada yang berlindung dekat Pakistan, dan sebahagian orang-orang muda ni terpaksa berlindung dekat madrasah-madrasah menjadi pelajar dekat sana, dan mereka ni lah dekat Pakistan, madrasah Pakistan ni lah mereka diradikalize, militarize, yang akhirnya mewujudkan golongan yang kita dengar pada hari ini dikenali sebagai Taliban. Okey, result daripada peperangan tersebut, akhirnya golongan Soviet Union berundur daripada Afghanistan, lengkap pengundurannya pada tahun 1992, meninggalkan kerajaan Afghanistan dalam keadaan terkapai-kapai, dan sekejap je kerajaan Afghanistan diambil alih oleh golongan mujahidin. Masalahnya golongan mujahidin pula bergaduh, berperang sesama sendiri. Kemudian munculnya golongan Taliban tadi pada tahun 1994, dan akhirnya mereka berjaya menguasai sebahagian besar Afghanistan. 1996 menubuhkan Islamic State diorang. 2001 masuknya Amerika, dan 2021 pada hari ini Amerika berundur dan Afghanistan dikuasai semula oleh Taliban. Jadi itulah dia pengakhiran pada video kali ini. Please like, subscribe dan komen. Okey, ini sangat membantu, memberi aku semangat kepada aku untuk terus membuat video-video yang bagus. Thank you for support. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.